Assalamualaikum everyone. So today we are going to interview our respondent about clothing. So the first question is, how does your personality influence your choice of the assigned product or service? Okay. Personality. Saya mesti yang tamak. Tamak ni personality yang dia influenced by someone narcissism and materialism. Contohnya seseorang itu dia cenderung untuk membeli barang yang lebih berkualiti dan barang yang branded untuk show off diorang punya kekayaan dan untuk mendapatkan status daripada orang lain seperti di IG semua tu. Diorang juga dapat certification untuk satisfy diri sendiri semua itu. Okay. Okay, for me, consumer character social. Konsep perwatakan sosial ni mempengaruhi spektrum berdasarkan berorientasikan dalaman dan also berorientasikan orang lain. Okey, contoh dia, orang yang berorientasikan dalaman ni, dia melihat dari segi sisi nilai barang tu adalah standard berdasarkan diri dia sendiri. Dari segi luaran pula, dia melihat pendapat orang lain yang tidak, bagi saya, tidak inovatif. Okey, contoh dia, sifat yang mempengaruhi orang dalaman ni adalah extrovert. Dia suka berbelanja secara sosial. Tapi orang yang mempunyai nilai yang sangat mesra dengan orang lain, dia akan melihat pendapat orang lain untuk mendapatkan satu barang tersebut. So kat situ, consumer character sosial ni benda yang penting lah. Okay. Next, for me, consumer behavior, me as a consumer, saya rasa consumer innovativeness juga memain peranan untuk saya membeli barang. Contoh seperti H&M, grup ni buat H&M kan. So untuk H&M, apa consumer innovativeness ni? Consumer innovativeness ni adalah consumer tertarik untuk beli barang yang dikeluarkan oleh sesuatu kedai. Contoh macam H&M, dia keluarkan reka bentuk yang baru, reka bentuk yang lebih elegance, fashion yang baru, fashion yang merupakan artis-artis termuka pakai. So H&M keluarkan dan customer tertarik lah. Contoh macam saya selalu tertarik kalau ada sesuatu kedai atau syarikat keluarkan sesuatu produk yang baru. Itu salah satulah peranan untuk consumer behavior. Next question is about perception. How do you select the brand and quality of H&M product? I select the brand or the quality based on selective retention. So what is selective retention? For me, selective retention is, I believe, based on what I have gained from the information on the Google, on the website or on the Instagram. So by that, I believe that the product have a such as macam kualiti dan sebagainya. Dan sebagai itulah, macam itulah saya pilih produk-produk yang saya ingin beli. Okay, untuk saya pula, saya ni selecting distortion tau. So selecting distortion ni, saya ni adalah orang yang loyal terhadap branded ni. So bila saya loyal, saya akan baca dia punya artikel semua, dia punya rating, dia punya review semua, supaya saya dapat maklumat yang lebih menuju ataupun lebih jitu berkaitan dengan satu produk. So saya guna selecting distortion. Okay. Saya ni ambil selective attention. Selective attention ni dia macam benda yang menarik perhatian saya. Contoh kalau Attractive lah, yang benda attract untuk saya tengok beli barang tu. Contoh iklan-iklan orang tunjuk dekat mall-mall semua, dekat media sosial, dia ambil attention saya. Saya macam macam best lah barang ni, nak pergi beli lah. Saya masuk kedai H&M lah. Contoh macam H&M lah, iklan-iklan dia bagus-bagus semua tu. Okay. Faham tak? Faham. And how? How did you gather information about the product and learn about the product? For me, because nowadays our technology are more modern, more advanced. We can search anything through the media social or online. Contohnya kita boleh pergi ke H&M punya website untuk cari baju ni dia buat dari mana, kain apa, siapa yang buat ni, semua tu. Tu kita boleh juga tengok macam-macam lah, search kat Google semua. Tu je lah saya rasa tengok media sosial semua tu. Sebab sekarang kan teknologi dah tinggi, internet pun dah maju-maju semua ni. Okay.
Okay, untuk saya pula generally saya akan tanya untuk orang yang terdekat. Contohnya saudara mara. Mungkin boleh jadi saudara mara macam kita tu adalah orang yang fanatik terhadap fashion. So kita boleh tanya sedikit sebanyak ataupun kita boleh tanya dia punya review daripada barang yang dia beli untuk dapatkan tekstil yang baik, kualiti yang terbaik dan also kita punya review yang terbaik. So daripada situ kita jimat masa, jimat tenaga untuk dapatkan information pada orang sekeliling. For me, luckily I have a connection between fashionista friends. I have a lot of fashionista friends. So saya rasa saya boleh tanya diorang. Sekarang diorang ada, diorang berpengetahuan tinggi tentang fashion. Diorang tahu baju mana yang sesuai nak pakai. Contoh badan bentuk V, nak pakai baju macam mana. Badan besar, nak pakai baju macam mana. Saya beruntung kerana ada kawan-kawan macam tu. So lagi senang lah untuk saya pilih produk mana yang bagus untuk saya dan sesuai untuk saya. Okay, thank you for your response. Okay, for the next question is, what is the factor that motivate you to choose H&M product over another? Okay, what motivate me is because situasi sekarang ni yang saya lebih cenderung untuk mengikut trend yang lebih, macam cakap apa tu, ke depan. H&M ni dia lebih kepada barang-barang yang trend untuk anak-anak muda zaman sekarang, student-student yang sukakan trend, berfashion semua. Contoh lah, saya bagi contoh Pak Sen dengan H&M ni lah. Pak Sen ni dia outdated tapi H&M lebih ikut trend. Jadi saya akan pilih H&M untuk supaya lebih cantik, baju, handsome semua. Bagi ramai wanita terpikat dengan saya nanti Okay, untuk yang kedua, setiap manusia akan tengok personality seseorang. So bagi saya, personality ni based on konsep color, tone color korang. Bila korang beli tone color yang menarik minat orang, orang lain akan juga tertarik dengan untuk brand tersebut. Contoh dia, kalau kita kata kat brand H&M ni, dia mengeluarkan tone color yang pelbagai. Dia bukan satu saja. Kalau dia keluarkan satu saja, orang tengok benda tu dah biasa, dia tak jadi rare. So bila dia mengeluarkan even tone warna macam pastel ke apa ke, orang tengok dia jadi macam menarik, wonderful color. So based on tu, tone color ni dia attract personality seorang. So orang akan pilih dia punya produk tu. Bagi saya pula lah kan, apa yang motivate saya untuk membeli belah di kedai yang bernama H&M ni, sebabnya saya selalunya lah kan, saya beli barang ikut emotion saya. Okay, emotion yang saya masukkan tersebut adalah excited. Yes, bila saya masuk ke kedai H&M ini, saya akan merasa excited. Wah, cantiknya dia punya baju, cantiknya dia punya decoration, dia punya harga pun berpatutan. Contoh kalau saya masuk dekat kedai lain kan, contoh ada satu kedai ni, boleh mention ke? Boleh. Okay, boleh. Okay, satu nama kedai ni Muji. Okay, saya pun berasa excited juga boleh masuk kedai Muji. Macam wah, cantiknya dia punya baju kan. Tapi ada satu spoil sikit, iaitu harga. Harga dia tak berapa masuk akal lah. Bila dua baju 300, kalau pergi ke H&M dua baju baru 1.5. Itulah sebab tu lah saya lagi suka pergi H&M. So emotion lah. Emotion, yes. Excited. Yes, excited. Macam uish, cantik ke? Dan kita pun rasa excited, dan tengok bila harga dia murah lagi excited. Macam tu. Bila emosi baik, mesti orang nak beli. Yes. Okay, itu saja. Next question is about attitudes. What's your overall evaluation, feelings or behavior about the product? Okay, selepas saya mendengar daripada pelbagai sektor media seperti radio, TikTok, Google, IG, semualah media sosial, ramai cakap yang H&M ni bagus produk dia, kain bagus, kain bagus, harga berpatutan, sesuai untuk student ni. Lepas tu dia cakap pun customer service semua tu okey lah. Jadi saya pun rasa macam nak beli, tertarik lah, macam percaya semua orang cakap dia tertarik nak beli baju H&M ni. Semua okey ni, mantap semua tu.
Okay, untuk saya pula, saya akan berasa surprise. Sebab apa? Setiap kali H&M mengeluarkan satu design yang baru untuk produk dia, saya akan ternanti-nanti untuk benda tu. Bila kita merasa surprise, kita akan terwujudnya perwatakan untuk membeli satu barang. So, surprise ni memberikan satu, dia influence saya untuk membeli satu barang tu. So, bila saya surprise, so saya akan termotivate untuk beli barang tu. So, surprise ni adalah saya punya personal perasaan saya untuk beli satu barang. Untuk saya pula, saya rasa lagi confidence bila pakai baju-baju daripada H&M. Seluar daripada H&M, saya rasa lebih confidence untuk ke kelas, untuk berjalan-jalan, untuk pergi mall. Contoh kalau saya ada girlfriend pun kan, saya rasa lagi confidence nak keluar girlfriend. Tapi tak ada girlfriend pun, main-main je, okay. So itulah sebab dia saya terinfluence untuk beli produk-produk daripada H&M. Okay, thank you. Okay. I think that's all for now. Do you have any last word? I think we don't have any last word because we are satisfied with our answer and satisfied with our great interviewer. Okay, so I think I have nothing to say. That's all for me. Zaijian. Putadu Waskal. Terima kasih. That's all from us, accounting student.